62. Okay guys, assalamualaikum. So malam ni kita dekat Tesco Bertam. Kita dekat depan Carnival Mahabah. Dan hari ni Bos Syuket ajak aku lawan satu game. Game apa Bos Syuket? Game Capu Balik Kacak. Bukan. Game dia Bos Syuket cakap tadi kita lawan. Berapa orang yang kenal saya, berapa orang yang kenal Bos Syuket. Macam game sama je. Dan nak record tadi, lepas tu Bos Syuket cakap. Apa tak record? Takut. Boleh, kita start eh. Okay, jom. Sana tu event kita Mahabah. Kuraya tulis selamat hari raya. Tak ada lah. Dia tulis. Kuraya dia tulis selamat hari raya. Dia nak makan tadi. Dia cukup betul kan? Dia satu. Dalam sana, kita start sana. Wah, paksa ni. Paksa orang kat tangan nampak. Tak boleh lah main macam tu. Wah, senang kerja dia paksa orang kat tangan kat dia tu. Okay, dah sampai event. So, permainan kita bermula eh. Hey, sihat. Tak apa. Kenal? Kenal? Tak kenal? Kenal tak? Kenal? Kenal? Bang? 1-0. Alright. 1-0. Tak, saya tanya ni. Tapi aku dulu. Okey lah, kosong balik lah. Kosong balik lah, kosong balik eh. Dia kena orang panggil. Dia yang paksa. Kita jangan paksa, jangan tegur. Dia guna teknik yang jahat ke kan? Mana? Bang, 1-0. Alhamdulillah. Kita ada follow dalam Facebook. Alhamdulillah. Tengok. Senyum. Okey, baik. Mana dia? Dalam. Masuk. 1-0. Itu baru real. Jangan hantar orang dalam. Bukan Bos Syuket. Dia tak kenal Bos Syuket. Kita buat sampai 5 je lah, bang. Tapi Bos Syuket dia bijak. Dia menggunakan tadi guna orang dalam. Ni dia nak main duit pula. Ni nak main rasuah. Bahaya Bos Syuket ni. Ayah, haus lah. Ayah, dah haus lah. Weh, ada kapek weh. Dia nak beli air banyak-banyak. Dia nak borong, dia nak bagi ke orang ramai. Ayam apa? Coklat. Nak ais kurang ah? Ais kurang? Aku sudah tahu. Siapa belanja? Jalak belanja ke Bos Syuket tu? Jalak belanja lah. Jalak belanja semua. Jalak belanja. Mas. Dia letak lah kan dia. Cepat-cepat jalak belanja. Jangan lupa datang sini ya. Dekat mana ni bang? Pinang Lotus lah. Pinang Lotus? Jangan cium. Right. Cepat suruh ya. Carpet 3D. Yang kecil carpet 3D. 3-0. Untuk 3D pack paling menang. Oi, terus bagi. Dia tak boleh orang yang sama kan? Semua kan? 6 orang. So kita fair lah. 3-1. 3-1. 8 kat situ. Kan dia tau. Dia main jahat. Dia tegur dulu. Yang penting. Sejadah pun RM320. Yang silam baru. Ada tak beli. Singa masuk dulu. Pesta Pinang. Masuk dulu. Pesta Pinang. Masuk dulu kita tengok. Alamak, batalkan. Lupa. Ha, RM20 bang. Sejadah. Macam-macam pilihan warna, macam-macam corak. Dia kenal. 4-1.
Assalamualaikum. Malaysia. Ini sejadah Mekah. Sejadah Mekah. Hari-hari lah sampai raya. Sampai malam raya. Oh, mantap. So kalau korang nak beli barang-barang kafe, boleh datang kedai Iran, brother. Kafe Iran, kafe Iran, kafe Turki. Kafe Iran ini. Baghdad, Turkinistan, Pakistan. Allah wa taraja. Ha? Berapa juta benang? 25. 25 juta? Ya. Yeah. Tiket dia ada ilmu. Kafe Iran. Size paling besar, 8x11. Sanitinya 1,500 saja. Dia kenal kau, kau kena sapat. Kau kena sapat. Ya, Pak. Saya okay, okay. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. 4-1. 4 berwarna 1. Layak customer, layak customer. Bila masuk kan? Haa. Haa. Oh, 5-2. 5-2. Kita sudah menang. Terima kasih. 5-2. Kita tarik sampai 10 lah, jom. 5-2. Kita buat sampai 10, guys. Sampai 10. 6-2. 6-2. Sekali lah, bang. Jadi yang viral maka tak bayar tu. Oh, bawa kenal lah. Maka tak bayar tu kan. So kita tanya Bos Syukat perasaan bila dah ketinggalan ni. Macam mana Bos Syukat? Alhamdulillah, syukur. Bukan kita kejar popularity. Tapi kita kejar akhirat. Tadi sebelum start game dia cakap lain. Bila start game dia cakap lain. Sihat bang, alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah. Orang kampung. Orang kampung ni, orang kampung. Hai. Set. Set dek set. Hai. Ada yang tak. Ni singgah sat ah. Ada oh, ikan esok kat Masjid Abu Fahim. Oh. Ha. 7-2 bang. Okey bang. Okay. Dia ada bang. Assalamualaikum. Ha, betul. Baik ni. 7-2, 7-2. 3 lagi maka selesailah program kita. Ni makanan bang. Kalau belah depan ni makanan. Baju-baju belakang. Abang nak jalan belah mana? Makanan. Makanan, jom. Alhamdulillah. Terima kasih kak. Di kanan eh. Di kanan. Kat sini pejabat zakat ni nak import beras, segamit RM15. Inilah satu-satunya tempat festival yang mewujudkan unit amal di Malaysia untuk sama-sama kita mengimport beras di bulan Ramadan ya. Okay, terima kasih. 8-2 eh, by the way. Budak tak nak jangan pasal ni. Dah pergi. Lagi dua guys. Saya dah 8. Bos Syukat bawa 2. Tadi ada dia tekan. Mana je? Dia kena tegur. Tahu. Dan sebab ada perempuan dia tahu. Dia tahu ada isteri. Dah terlambat tadi ada satu tegur. Bos Syukat 3. Bos Syukat 3. Saya 8. So Bos Syukat perlukan lagi 5. Kenal ke? Kenal ke? Satu lagi guys. Tinggal lagi satu, kita nak lengkap kita punya game malam ni. Diawi juga ukhrawi dengan rumah. Ukhrawi masya-Allah. Salam. Insya-Allah persembahan qasidah akan terus berkembang di dalam kemeriahan
akan dipermasalahkan guys. So dan sambil apa yang saya boleh kata untuk game kali ini, Bos Cuket yang nak main dan dia sendiri kata takut ke, so dia dah kalah dan dia jalan laju depan. Bos Cuket, sedikit ucapan untuk pengakhiran video. Kami bersyukur kerana kalah. Tak apa, kalah tu kalah selama je. Sebab saya tak ada buah makan free. Saya biasa bagi orang makan free, tapi dia nak makan free. Itu pengakhiran video. Kita dah settle 10-3 pertandingan. So kalau korang rasa video ni best, jumpa lagi. Hai dek, kenal ke? Kenal? Secara tak langsung 11. Kau ni tak malu lah. Tak, dia tak entai, so 11 lah. Entai je, tak boleh. Kira jadi. So guys, bye bye.